Mahkamah Sesyen di Muar pada 1 September menolak permohonan ikat jamin seorang warga emas yang berhadapan pertuduhan amang seksual fizikal terhadap anak rakannya selepas didapati mengganggu keluarga mangsa ketika siasatan polis sedang dijalankan. Perintah itu dikeluarkan Hakim Sayani Mokhtar terhadap tertuduh Toh Seng, 64 tahun yang juga pemandu van sekolah selepas membenarkan permohonan pihak pendakwaan atas faktor keselamatan mangsa dan keluarga mangsa. Tertuduh sebelum itu mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dikemukakan terhadapnya oleh jurubahasa. Mengikut pertuduhan, tertuduh dakwa melakukan amang seksual fizikal terhadap mangsa berusia 11 tahun dalam kereta yang diletakkan di hadapan sebuah kedai kosmetik di Jalan Pista Taman Tun Dr. Ismail di Muar jam 10 pagi 18 Ogos lalu. Berikutan itu, tertuduh dakwa mengikut Seksyen 14-A Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017 yang memperuntukkan penjara 20 tahun dan juga sebatan. Mengikut laporan dibuat, tertuduh mengajak mangsa memasuki kereta sebelum didakwa melakukan perbuatan terbabit. Kes itu disebut semula pada 7 Oktober ini untuk serahan dokumen manakala tertuduh dihantar ke Pusat Koreksional Muar untuk tahanan sementara.